tuh, dua, tiga, empat, oke. Dua, tiga, empat, bagus. Dua, tiga, angkat tangan, belakang sikit, belakang sikit, belakang sikit, oke. Tang kaki tarik. Situ. Tukar kaki. Okey. Jerit. 2 3 4. Hai. Sini, siapa? 1 2 macam ni. Mana pula jenis? Sini. Tengok depanlah. Ini. Dah. Mana suara cak panik? Lepas tak ada suara. Hanya suara cepat, tak ada suara pun. Sekali. Suara mana tak jerit pun. Mana suara? Tangan kenapa kat bawah? Tangan kat atas dia kata. Baik. Tu. Oh. Tiga. Empat. Kemain. Omar pun juga main. Baik. Tu. Dua. Tiga. Empat. Okey.